tukar nang wajen orang kau pak. Oh, kau dah belam tu dong, awan-an perang mihin. Oh, luar be. Besok pe kan? Ini nak izin tak? Mau apa izin tak? Perang mata pe nak mau apa? Jepun oh, betul. Hilor, hilor. Tentang tu, tentang tu, tentang kan? Lempen pau, pauan gua ada mesek. Semua pau nun. Jangan betul apa? Mau kai bayu. Kau bayu dong. Jadi siul dah nyawe. 6 foot. Yo. Hai. 8 foot. Yo.